Hai, kenal siapa saya? Saya dilahirkan pada 15 Julai 1606 semasa zaman keemasan di Leiden, Belanda. Murid-murid boleh panggil saya Mr. Rembrandt. Siapakah Rembrandt? Sabar. Mari kita mulakan kelas pada hari ini dengan menyambung lagi pembelajaran dalam mata pelajaran Pendidikan Seni Visual Tingkatan 4. Apa khabar murid-murid pada hari ini? Hello. Je vais bien. Hogat hit. Diharapkan semuanya sihat dan bersemangat untuk meneruskan pembelajaran pada hari ini. Baiklah murid-murid. Adakah anda bersedia? Sebelum Mr. Rembrandt menyiapkan sebuah karya, cikgu mahu murid-murid sediakan buku dan pen untuk membuat nota serta catatan tentang topik kita pada hari ini. Murid-murid di rumah bolehlah sediakan sketchbook masing-masing. Manalah tahu kalian akan mendapat ilham selepas mempelajari topik pada hari ini. Pernah lihat karya-karya ini? Siapakah pengkaryanya? Apakah media dan teknik yang digunakan? Murid-murid, kita mulakan pembelajaran pada hari ini dengan memberi fokus kepada tiga perkara utama, iaitu pertama, konsep seni lukisan. Kedua, aliran dan gaya seni lukisan barat. Ketiga, pelukis dan karya seni lukisan barat. Apakah yang dimaksudkan dengan konsep seni lukisan? Sejarah seni lukisan di barat merangkumi semua budaya yang mewakili tradisi seni visual. Sehingga awal abad ke-14, seni ini tertumpu kepada hal-hal berkaitan representasi, iaitu sesuatu yang menggambarkan, melambangkan atau menyatakan sesuatu yang lain. Hal keagamaan, mitologi, iaitu kajian berkaitan mitos dan kehidupan harian. Namun gaya abstrak dan konseptual kini lebih diterima secara umum. Baiklah murid-murid, mari kita mulakan. Terdapat 8 aliran dan gaya seni lukisan barat, iaitu Renaissance, Baroque, Rococo, Neoclassicism, Romanticism, Naturalism, Realism dan yang terakhir Impressionism. Tetapi sebelum itu, cikgu nak tanya murid-murid, apakah yang dimaksudkan dengan aliran? Gaya? Baiklah murid-murid, sila catatkan dalam nota ya. Aliran atau dipanggil juga zaman atau era, iaitu tahun bila karya itu dihasilkan. Manakala gaya pula lebih kepada cara atau style pelukis itu menghasilkan karya. 8 aliran dan gaya ini seiring dengan perkembangan seni catan, seni cetakan dan seni arca pada zaman barat. Dengan kata lain, setiap artis atau pengkarya zaman barat bukan sahaja menghasilkan lukisan, malah mereka menghasilkan karya catan, cetakan dan arca. Renaissance bermula pada abad ke-14 dan berakhir pada abad ke-17,
iaitu pada tahun 1350 hingga 1600 di Florence, Itali. Renaissance bermaksud kelahiran semula, iaitu mengembalikan kegemilangan zaman klasik. Media yang digunakan ialah pen, dakwat, kapur, arang dan pastel atau gabungan berus dengan pen. Seperti di dalam karya ini, murid-murid boleh lihat dengan jelas Rafael menghasilkan lukisan ini dengan penuh teliti dan perasaan yang sangat mendalam. Manakala dari segi teknik pula, pelukis pada zaman Renaissance menggunakan teknik seperti garisan selari iaitu hatching, silang pangkah iaitu cross hatching dan gosokan. Antara pelukis terkenal aliran ini ialah Rafael, Titian, Giorgio Vasari, Masaccio, Giotto, Sandro Botticelli dan Michelangelo Buonarroti. Wah, sungguh hebat nama-nama pelukis barat ini ya murid-murid. Mari kita teruskan lagi dengan sesi apresiasi bagi aliran gaya Baroque. Karya Portrait of a Young Woman 1515. Aliran Baroque bermula pada tahun 1600 dan berakhir pada tahun 1750. Lukisan aliran ini berbentuk realistik dan memberikan penekanan kepada bentuk semula jadi, jalinan, warna, cahaya serta ruang. Media yang biasa digunakan ialah kapur merah, kapur hitam, pen dan dakwat. Tema yang kerap ditonjolkan berkait rapat dengan keagamaan, sejarah, alegori iaitu kiasan dan potret tokoh-tokoh dalam kehidupan mereka. Pelukis terkenal ialah Peter Paul Rubens, Diego Velázquez dan Monsart. Ini merupakan karya agung sahabat Mr. Rembrandt iaitu Francois Boucher dari aliran dan gaya Rococo. Selain beliau, masih ada ramai pelukis terkenal pada aliran ini. Karya Young Country Girl Dancing 1765 sehingga 1770. Rococo bermula di Perancis pada awal abad ke-18 iaitu pada tahun 1710 dan berakhir pada tahun 1790. Karya ini menggunakan unsur yang bertindih-tindih. Penekanan dibuat untuk menyeimbangkan antara bentuk, garisan dan jalinan serta warna dan cahaya. Media yang digunakan ialah pastel, kapur dan arang. Apa yang boleh murid-murid lihat pada karya ini? Ya, selain dari media, teknik yang digunakan ialah pelukis menggunakan garisan selari iaitu hatching, garisan silang pangkah iaitu cross hatching dan gosokan. Pelukis pada era ini memberi fokus kepada tema yang lebih ringan seperti lukisan potret, pemandangan dan kehidupan golongan bangsawan. Antara pelukis terkenal aliran ini ialah Francois Boucher, Louis Jean Francois Legrini, Thomas Gain Borok. Bagaimana murid-murid di rumah? Boleh Mr. Rembrandt teruskan? Okey. Karya ini dihasilkan oleh Anton Raphael Mengs pada tahun 1799 bertajuk The Ascension yang dihasilkan dalam aliran dan gaya Neoclassicism yang bermula pada tahun 1740 dan berakhir pada tahun 1835. Karya ini mempunyai komposisi yang berasaskan garisan,
Jika dilihat, karya ini dihasilkan dengan garisan terperinci atau secara kasar, bersih, jelas dan tepat. Media yang digunakan ialah pastel, kapur, arang, pen dan dakwat. Manakala teknik pelukis gunakan ialah garisan selari, silang pangkah, gurisan dan gosokan. Pelukis aliran neoklasisism yang lain juga seperti Joseph Wright dan Antoine Jean Gros gemar menggambarkan sejarah dan pakaian klasik iaitu Yunani kuno. Baiklah murid-murid, jika anda sebagai pelukis, apakah aliran dan gaya serta pelukis yang anda akan rujuk? Ha, fikir-fikirkan. Dengan kata lain, aliran dan gaya diibaratkan seperti genre dalam sesebuah karya muzik. Terdapat berbagai-bagai genre seperti balada, rock, jazz dan banyak lagi. Mr. Rembrandt akan meneruskan lagi sesi apresiasi ini dengan aliran dan gaya Romanticism, Naturalism, Realism dan yang terakhir ialah Impressionism. Teruskan menonton dan beri perhatian ya. Aliran Romanticism, Francisco Goya, Girl Listening to a Guitar, 1799, merupakan karya menampilkan sifat romantik, memberi tumpuan emosi dan suasana. Media yang digunakan ialah pastel, kapur, arang, pen dan dakwat. Manakala teknik yang digunakan ialah garisan selari, garisan silang pangkah dan gosokan. Murid-murid boleh lihat secara jelas perbezaan setiap aliran dan gaya oleh pelukis terkenal di barat ini. Cikgu nak tanya, apakah perbezaan antara aliran dan gaya yang boleh murid-murid jelaskan setakat ini? Ya, bagus murid-murid. Tuliskan jawapan pada buku lukisan atau buku nota ya. John Constable, The Quartets, 1776, dari aliran dan gaya Naturalism yang merupakan karya seni menekankan lukisan berbentuk imitasi iaitu peniruan alam semula jadi dan manusia setepat yang mungkin. Media yang digunakan juga seperti pensel, pastel, kapur, arang, pen dan dakwat. Manakala teknik yang biasa digunakan ialah garisan selari, garisan silang pangkah dan gosokan. Baiklah murid-murid, jelas bahawa pelukis-pelukis barat gemar menggunakan garisan selari dan garisan silang pangkah untuk menghasilkan karya. Seterusnya, cikgu sambung lagi dengan aliran dan gaya realism. Realism bermula pada tahun 1840 dan berakhir pada tahun 1870. Lukisan yang dihasilkan merupakan gambaran sebenar alam semula jadi atau manusia yang tiada tokok tambah. Media yang sering digunakan ialah pensel, pastel, kapur, arang, pen dan dakwat. Teknik yang digunakan ialah garisan selari, garisan silang pangkah. Seperti contoh karya Edward Manet, On the Bench, 1879. Antara pelukis terkenal pada aliran realism ini ialah Jean-Baptiste Camille Corot dan James Jacques Joseph Tissot. Murid-murid, mari kita teruskan dengan aliran dan gaya yang terakhir untuk hari ini iaitu aliran Impressionism. Karya ini dihasilkan oleh Mary Cassatt, Nurse Reading to a Little Girl,
1895. Beliau merupakan salah seorang pelukis wanita yang terkenal pada akhir abad ke-19. Beliau menjadikan watak ibu atau wanita dan anak sebagai sumber inspirasinya. Karya ini dihasilkan dengan menggunakan media pastel yang menggambarkan seorang jururawat memegang buku cerita sambil memeluk seorang kanak-kanak perempuan. Baiklah murid-murid. Kita berehat sebentar dengan menjawab 5 soalan berikut. Jom murid-murid, sudah tiba masa untuk kita teruskan dengan sesi eksplorasi seni. Murid-murid boleh duduk secara berpasangan dengan ahli keluarga atau rakan-rakan anda. Tema untuk tugasan lukisan hari ini ialah kasih sayang. Tajuk rakan baik saya dengan menggunakan teknik gosokan, lorekan dan garisan selari. Murid-murid boleh menggunakan teknik imitasi iaitu peniruan semula karya-karya yang pernah dihasilkan. Thank you.
Baiklah murid-murid, dengan berakhirnya demonstrasi video sebentar tadi, maka berakhirlah sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap murid-murid dapat menyiapkan tugasan yang diberikan. Sehingga berjumpa lagi, saya Cikgu Zulfatihah binti Haji Yaakob dari SMK St. Gabriel, Kuala Lumpur. Semoga berjaya dan bon voyage. Bye-bye.